Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik sini juga. Wow, di sini. Oke. Kaifa halukum jami'an? Ana bi akhi. Mساء الخير. Oke. قبل أن نبدأ بالفصل في هذا اليوم نفتتح حصتنا اليوم بقراءة أم الكتاب الفاتحة. Okay. اليوم سوف نتعلم أو ندرس موضوعا جديدا وهو هيا نتعرف وهو الدرس الثاني. Kita akan belajar tajuk baru hari ini. Alah kecil pula kotak dia tu. apa wadak tu al-malaf di Microsoft Teams. Saya dah ada letak kan apa file satu dekat Microsoft Teams PDF tu. Jumpa ke? Kan? Okay. Mana tuh? Ni. Okay. So, الدرس الثاني. الدرس الثاني. هيا نتعارف. Apa makna هيا نتعارف? هيا. Tahu apa هيا? Bukan هيا yang Cina suka cakap. هيا. Jom. Bukan. Ayuh, ayuh. Ayuh, jom. Mari dah. Wahai, wahai. Apa wahai pula? Wahai ya je, tak ada. Haya, haya, tak ada, tak ada. Jom, ayuh, marilah dan sebagainya. Nak ta'araf? Kenalkan diri. Bawah tu. Ayat Quran bawah tu kan ada. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. So, nata'araf. Apa makna nata'araf? Ta'aruf. Ta'aruf. Apa ta'aruf bahasa Melayu? Berkenalan. Berkenalan. Yes, berkenalan. Berkenalan. Okay, so minggu ni kita akan masuk Hayyana Ta'araf. Lepas tu, next time dengan Ustazah Afika. Ustazah Afika akan cover tajuk Muzakkar dan Mu'annath lah. Okay. So, hari ni kita akan baca-baca dulu. So, the first one. Kita akan tengok Ad-Dars Tsani. Oh, before that. The word Nata'araf. Okay, darasna ism. Wal-fi'l wa... Satu lagi, harfun. Kan? Kita dah belajar ismun, fi'lun dengan harfun. So, word nata'araf. Kalimah nata'araf. Hal huwa ismun atau fi'lun atau harfun? Fi'lun. Limadha huwa fi'lun? Limadha kenapa? Limadha huwa fi'lun? Na. Nun. Kalimah nun huna. Lagi satu sebab apa? Sebab ni tak ada alif lam. Lepas tu dalam masa yang sama, bila dia tak ada alif lam, dia tak ada tanwin. So, dan dari suku di belakang ni kan. So, dia fa'il. Okay. Nantaqil ila hadhi as-safhah. Safhah kam? So, apa ni? Oh, okay, 25. Kita tengok dulu perkataan yang pertama. Perkataan pertama, talibun. So, perkataan talibun. Ma makna talibun? Pelajar lelaki. Pelajar lelaki. Kita tengok gambar pun dah tahu pelajar lelaki. So, talibun. Muradif kalimah talibun. Tafhamun mahuwa muradif? Muradifun. Pernah dengar perkataan ni? Muradifun. Pernah dengar tak? Tak. Pernah? Apa maksud muradif? Tak pernah dengar lagi lah. Tak tahu maksud lagi lah. Tak tahu kan? Muradif maksud dia... Sinonim. Tahu sinonim kan? Tahu. Sinonim apa sinonim?
Siti. Siti. So, muradif. Muradif kalimah talib. Kira maksudnya selain ataupun perkataan seerti dengan perkataan talib. Selain daripada kita panggil pelajar lelaki tu talibun, kita boleh panggil perkataan apa lagi? Kita boleh guna perkataan apa? Ada siapa-siapa tahu? Bermula dengan huruf ta. Siapa tahu? Tak ada eh? Tak ada siapa tahu? Tak ada? Dilbizun. Siapa tu? Talibun muradif kalimah talibun tilmidun. So kalau kita nak cakap saya seorang pelajar, macam mana kita nak cakap saya seorang pelajar? Saya dalam bahasa Arab apa? Anak. Kalau nak cakap saya pelajar, macam mana? Anak? Talib. Ana talibun ataupun ana tilmidun. So kalau kita tengok kat sini, talibun untuk lelaki, kalau untuk perempuan dia jadi talibatun, betul? Betul tak? Betul. So kalau tilmidun lelaki, perempuannya? Tilmizatun. Tengok perkataan yang kedua, muallimun. Ma makna muallim? Guru lelaki. Cikgu lelaki. Cikgu lelaki. Cikgu perempuannya adalah muallimatun. So, ma muradif kalimah muallim? Muradif kalimah muallim. Selain daripada kita panggil cikgu sebagai muallim, kita guna perkataan apa juga dalam bahasa Arab yang bermaksud muallim juga? Ustaz. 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 Selain daripada perkataan ustaz, mudarris. Mudarrisun. Yes, bagus. Ustazun ataupun mudarrisun. So kalau ustazun lelaki, perempuannya? Ustazatun. Ustazatun. Mudarrisun lelaki, perempuan? Mudarrisatun. Mudarrisatun. Okey. So kita ada mu'allimun, kita ada ustazun, kita ada mudarrisun. Tiga-tiga perkataan ni maksud dia sama, which is cikgu lelaki. So kalau nak jadi cikgu perempuan, kita tambah je lah ta marbutah kat belakang. Ustazatun, mu'allimatun, mudarrisatun. Perkataan terakhir yang hari ni, sadiqun. Ma makna sadiq? Kawan lelaki. Kawan lelaki. So, sadiqun, kawan lelaki. Sadiqatun, kawan perempuan. Muradif kalimah sadiq. Siapa tahu muradif kalimah sadiq? Tahu tak? Muradif perkataan sadiq. Tak tahu. Kita ada perkataan zamilun. Perkataan apa? Zamilun. So, kalau perempuan? Jamilatun. Jamilatun. Bagus. Jamilatun. So kita dah ada tiga perkataan yang sekarang kita belajar. Apa benda tadi? Kita ada talibun, which is muradif dia apa? Tilmidun. Kita ada perkataan muallimun, which is muradif dia kita ada mudarrisun. Kita ada juga ustazun. Tapi kan perkataan ustaz sebenarnya kita dekat orang Melayu je yang selalu guna perkataan ustaz ni untuk cikgu, cikgu-cikgu agama ke apa tu. Tapi kalau ikutkan betul-betul, penggunaan ustaz dalam bahasa Arab sebenarnya dia selalunya digunakan untuk macam professor or something like that. Contoh kan, kalau saya bagi professor, doktor, apa-apa kan, kita akan guna dalam bahasa Arab al-ustaz, al-doktor, apa-apa. So selalunya ustaz dekat dalam bahasa Arab ni kita faham dia sebagai professor or something like that lah. Okay, clear. Any question?
Tak ada. Okey, kalau tak ada, kita sambung ke al-hiwar al-alif. Kita ada dua hiwar sebenarnya. Kita ada hiwar untuk lelaki dengan lelaki. Kita ada hiwar mabaina at-talibataini ataupun antara dua orang perempuan. Tapi kelas ni kita tak ada perempuan. So, sekejap lagi kita minta siapa-siapa untuk jadi perempuan kejap. Siapa nak? Kita try baca dulu. Hiwar alif. Siapa nak jadi Muhammad dan siapa nak jadi Yusuf? Fadal, siapa? Siapa Ana tu? Siapa yang Ana tadi? Syabil. Syabil, sila Syabil. Yusuf. Syabil. Oh, Syabil Adham. Okay. Seorang lagi? Siapa seorang lagi? Syabil nak jadi apa? Muhammad ke Yusuf? Yusuf. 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 Muhammad siapa? Muhammad. Muhammad. Alah, rimas saya tengok kotak dia kecil. So, macam saya punya kepala terkeluar dari kotak. Hey, siapa? Siapa nak jadi Muhammad? Ana. Tafal. Okay, sila. Make sure baca tu macam mana borak eh. Bukannya baca macam nak bagi syarahan. Assalamualaikum. Dia ada cut and action eh. Kalau tak ada, saya suruh mula balik dari mula. Action. Director tak ada kat sini. Kau orang action sendiri je. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluka? Alhamdulillah. Ana bikhair. Ana Yusuf. Wamas muka? Wama ismuka? Betul dah tu, wamas muka. Ismi Muhammad. Ana umri 18. Aman. Wa anta? Umri 19. Aman. Muhammad. Hal anta talibun Malaysia? Malaysia tu. Malaysia? Naam. Ana talibun Malaysian. Wa ana Indonesia. Indonesian. Wa ana Indonesian. Ahla wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bika. Indonesian. Nak satu lagi pair boleh? Siapa-siapa? Kita tengok pair mana yang lagi sedap dia punya Arab dia. Satu lagi pair siapa? Syukran. Syukran Syabil, syukran Akil. Okay, baju di apa? Ni Dragon Ball hari ni dia. Lagi satu pair siapa? Ai senyap je yang lain ni. Syazwan mana? Dia yang pilih apa saya? Tafadhal. Ya, saya Ustaz. Syazwan dengan siapa? Syazwan pilih pair sendiri Syazwan. Kalau siapa nak angkat tangan lah, angkat tangan. Siapa nak angkat tangan lah. Okay, awak pilih nombor Syazwan dari nombor 1 sampai berapa orang ni kelas ni? Sampai 26. Nombor 22. Nombor 22. Ikhwan Fauzi. Betul lah kelas ni, Ikhwan Fauzi. Ya, saya. Siapa nak jadi Muhammad? Siapa nak jadi Yusuf? Ana Muhammad. Okay, fatal. Saya dulu eh? Okay. Siapa Yusuf? Saya. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluka? Alhamdulillah, ana bikhair. Ana Yusuf, wama ismuka? Ismi Muhammad. Ana amri 18 aman. Wa anta?
Umri 19 aman. Hal anta talibun maliziyun? Naam. Ana talibun maliziyun. Wa ana indonesiyun. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bika. Ahlan bik. Okay, syukran. Siapa tadi? Siapa saya tak ingatkan nama siapa? Astaghfirullahaladzim. Ikhwan dengan siapa tadi? Syazwan eh? Syazwan. Okay, syukran Ikhwan dengan Syazwan. Okay, Mumtaz, kita tengok. Mumtaz. Mumtaz. Bagus. Okay, kita tengok dulu teks ni. Kita dah belajar pun sebenarnya teks ni minggu lepas. Betul tak? Kita dah belajar Assalamualaikum jawab dia apa. Kita dah belajar Sabahal Khair jawab dia apa. Betul tak? Kena lupa. Nah. Okay, so Assalamualaikum. Assalamualaikum jawab dia adalah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan sambunglah sepanjang mana yang awak nak. So sabah al-khair, ma makna sabah al-khair? Selamat petang. Good morning. Apa selamat petang pula dah tu. Good morning, good morning. Sabah, good morning. So bila kita cakap, ada orang cakap sabah al khair ataupun bila kita cakap sabah al khair, apa orang akan jawab? Sabah an nur. Sabah an nur. Sabah an nur. Okey, dalam sehari kita ada contoh, kita ada siang. Kita ada pagi. Kita ada tengah hari. Kita ada apa lagi? Petang. Ataupun kita ada satu lagi malam, betul tak? Kita ada lagi waktu lain. Betul. Okay. So dalam bahasa Arab tadi sabah. Sabah ni apa? Waktu mana? Pagi. Pagi. Sabahun. Pagi. Siang kita panggil apa dalam bahasa Arab? Siang. Ada ayat dalam ayat Quran kan, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. So yang mana satu siang? Nahar. Nahar. Yes, bagus. Nahar. Naharun, siang. So macam mana kita nak bezakan siang dengan pagi? Ke tak, tak ada beza? Ikut matahari. Ikut matahari? Macam mana tu? Siang ada matahari. Habis malam matahari tak ada lah. Pagi tak ada matahari. Pagi tak ada matahari. Pagi tu tak ada matahari ke awak yang tak buka mata lagi? Okay, okay. Tahajud, tahajud. Siang macam mana kita nak tahu siang? Siang ni yang sepanjang hari, yang pagi, yang siang, yang kita boleh, yang cerah, yang boleh nampak matahari, itulah. Maksudnya pagi, tengah hari, petang tu siang lagi. Lepas tu yang malam tu is malam. Sebab tu lawan pada perkataan siang is malam. Malam dalam bahasa Arab apa? Lailun. Okey, kita dah tahu siang, kita dah tahu pagi, kita dah tahu malam, petang. Kita belajar dah perkataan petang minggu lepas. Apa? Masa. Yes, masa. Masuk. Saun. So tengah hari, apa tengah hari? Tengah hari kita panggil dia sebagai Zuhur. Yes, Zuhrun. So contoh tengah hari waktu Zuhrun ni fil zahira atau Zuhran ni selalunya in between 12 ke 1 tengah hari gitulah. Yang tengah-tengah hari betul-betul tu. Kalau macam masak ni petang lah. And sometimes masak pun kita guna juga untuk malam. Selagi, macam contoh kalau ada program apa-apa. I mean sebelum kita tidur lah. Selalunya lail ataupun ucapan selamat malam ni adalah ucapan sebelum tidur. Tapi sama je macam bahasa Inggeris kan. Bahasa Inggeris kita tak akan ucapkan good night selagi mana kita tak nak tidur. Betul tak? Selalu kalau program apa-apa malam pun kita akan guna good evening kan.
So that, bedah benda tu sama je. Kalau contoh petang yang macam around 4 to 5 ke 6 gitu, waktu petang-petang itu, kita sometimes kita panggil juga dia sebagai asr, fil asri. Okay. So kita dah tengok sabah al-khair. So kalau petang nanti dia akan jadi masa al-khair. Lepas tu jawab dia masa al-nur. So kita tengok Yusuf tanya, kaifa haluka? Ma makna kaifa haluka? Awak apa khabar? Awak apa khabar? Tengok ka ni kat sini. Ka baris atas ni untuk lelaki ke perempuan? Lelaki. Lelaki. Kalau perempuan? Kaifa haluki. So jawapan dia alhamdulillah ana bi khair. So dekat sini assalamualaikum, jawab dia waalaikumsalam. Sabah al khair, jawab dia sabah an nur. Kaifa haluka, jawab dia alhamdulillah ana bi khair. Ini kalau lelaki, kalau kita tanya perempuan, kita tanya dia akan jadi macam mana? Kaifa haluki. Kaifa haluki. Okey, kita tengok yang bahagian kedua pula. Dia pula lain. Okay. Bahagian kedua, ana Yusuf. Wa masmuka? Ma makna masmuka? Apa nama kamu? Apa nama kamu? Tengok dia guna ka juga sekali lagi. Masih lagi ka. Ka maksudnya untuk lelaki. Kalau saya nak tanya nama perempuan, apa kita jawab? Kita kata Ma ismuki. So, kalau kita tanya ismuka atau ismuki, kita nak jawab nama saya, kita akan guna ismi, huruf ya ni, nampak tak? So, ismi Muhammadun. Lepas tu Yusuf jawab apa? Ana umri, nampak tak ada ya lagi sebab dia nak cakap saya. So, ana umri 18 aman. Aman ni make sure sebut betul-betul eh. Aman, bukan aman. Dia tak ada syadah pun dekat mim tu. Macam manalah boleh sebut aman tu. Aman eh, aman dia akan jadi maksud lain. Dia akan jadi macam secara umum atau secara general lah. Kalau aman tak ada syadah dekat mim tu, maksud dia akan jadi tahun, umur macam tu. So wa anta, ma makna anta? Kamu dan kamu. Awak. Dan awak, dan kamu. Lelaki ke perempuan eh? Lelaki. Kalau perempuan? Wa anti. Anti. Yes, so dia jawab umri, nampak masih lagi. Kalau saya kita guna ya. Umri 19 aman. 18 nombor dia berapa ni? Umur berapa ni? 19. 19. 18. 18. 19. Ada juga saya buka apa pasal saya suruh cari pasal nombor yang gini ha. Ah. Sama niata asyara. Berapa? 18. 18. 19. 19. 19. Kalau satu apa? Wahid. Dua? Isnain. Wahid satu. Dua? Isnani. Tiga? Salasa. Empat? Arba'ah. Arba'ah, khumsah, sita, sab'ah. Kalau tiga, saya boleh pasal segi. Salah. Arba'ah. So dekat sini dia bagi tahu umur. Kita masuk ke part yang seterusnya, part yang ketiga. Dia tanya hal anta talibun madin. Oh, apa hal?
Adakah? Adakah. So anta tadi apa anta? Kamu. Talib tadi apa maksud talib? Apa makna talib? Belajar lelaki. Belajar lelaki. So Maliziyun, apa makna Maliziyun? Malaysia. Okey. So ayat ni nak tanya apa? Hal anta talibun Maliziyun? Maksud dia apa? Adakah kamu pelajar lelaki Malaysia? Pelajar lelaki Malaysia. Contohlah, kalaulah saya nak tukar ayat ni jadi adakah kamu pelajar perempuan Malaysia? Macam mana kita nak tukar? Anti-talibatun. Lepas tu? Maliziyun. Maliziyatun. Oh. Dia akan jadi perempuan juga. Maliziyatun. So, hal anti talibatun maliziyatun? Kalau dia tanya hal anta talibun maliziyun? Naam. Naam. Apa maksud naam? Betul. Benar. So, kalau lelaki, kita akan jawab ana talibun maliziyun. Tapi kalau perempuan, macam mana kita nak jawab? Ana talibatun maliziyatun. Yes. Talibat. Ya Allah, tahu betul. Ana talibatun maliziyatun. Jangan nanti siapa-siapa yang kat sini tiba-tiba sebut ana talibatun maliziyatun pula. Awak tu lelaki. So, wa ana indonesiyun. Apa makna indonesiyun? Indonesia. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Nampak tak ni lelaki kan? So bila lelaki kita jawab ahlan bika. So ahlan wa sahlan. Jawapan dia adalah ahlan bika. Okay. Kita tengok sikit dekat part Malaysia dengan Indonesia ni. Kita kena tengok pada dua benda. Yang pertama negara. Yang kedua citizen dia. Ataupun rakyat dia. So kalau negara, contoh kita ada Malaysia. So citizen dia tadi dekat sini apa? Ha? Ni maksud dia bukan Malaysia tau. Ni maksud dia Malaysia. So Maliziyun. Ziyun. Contoh kalau dekat sini Indonesia. Kita cakap dia punya warga negara dia Indonesian, kita kata Indonesian. Saya bagi contoh lain, kalau Singapuraton. Nah, negara apa ni? Singapura. Singapuraton. Dia punya rakyat dia kita panggil apa? Singapuraton. Singapuriyun. Yes, betul. Singapuriyun. Dia akan jadi Singapuriyun. Kalau saya bagi perkataan negara lain pula, negara dia Britania. Negara apa ni? Britain. So, Britania. Orang Britain kita panggil apa? Britonian. Britonian. Kalau negara Almania. Dari mana ni Almania ni? Armenia. Tak salah. Siapa boleh teka Almania negara mana? Yaman. Yaman lah. Alman negara benda tu. Alman tu. Negara baru. Manila pula. Albania. Ha? Albania.
Afrika, Afrika, Afrika lah. Albania. Jerman. Albania, Albania lah. Jerman. Yes, Jerman. Siapa? Azim. Bagus. Albania is Germany. Kenapa lain? Kenapa lain? Banyak je lagi apa negara-negara lain yang nama dia lain-lain. Okay, contoh eh. Sekejap-sekejap kita tengok negara yang nama dia lain-lain. Almania. Negara orang Almania itu panggil apa? Almaniyun. Almaniyun. Yun. Okay, kita tengok negara yang lain pula. Contoh kalau negara ni. Negara bro. Bro. Itali. Al-Nimsa. Poland. Apa ni? An-Nimsa. Pernah dengar nama An-Nimsa? Austria. Yes, Austria. I search Google lah tu. It's Austria. An-Nimsa. Orang ni kita panggil apa? Al-Nimsiyun. Yes, An-Nimsiyun. Apa lagi ya? Negara yang lain daripada lain sikit bunyi dia. Okay. Kalau contoh dia, dah cukup lah tu sikit-sikit cukup lah. Faham dah kot macam mana nak tukar dari negara ke orang dia. Okay eh. Ada soalan dekat Al-Hiwar Alif? La. Tak ada. Kita masuk Hiwar Ba. Hiwar Ba baina perempuan wa perempuan. Man yurid an yakuna Fatima wa man yurid an yakuna Aisyah. Siapa nak jadi Fatima? Siapa nak jadi Aisyah? Faddal. Oh, pakat diam lah ke? Ustaz pilih, Ustaz. Ustaz. Saya pilih. Sadi siapa? Pilihlah nombor 126. Saya sukalah guna-guna nombor ni, senang. Aku orang ingat pun nombor tu. 15, Ustaz. 15. 15. Syazwan lagi. Tak payahlah. Syazwan sekali. Lah. 12. 12 dah keluar. Betul eh. Akil dengki ke? Sebentar ya, sebentar. Saya ada list baru. Sekejap, tadi siapa nombor 15 eh? Kita tengok dalam list baru nombor 15 siapa. Dia dah update list. Sekejap. Section berapa ni? 405 eh? Yes. Oh, dia tak update lagi lah. Siapa pakai rambut panjang tu? Ya Allah. Ah, itulah boleh lah tu. Rambut panjang tu sila. Perempuan. Ah, sila. Line 15, line 12 siapa? 23. 23. Imran Haziq, Imran dah. Apa hal semua pilihan nombor yang dah? Anda saat ni mesti tak pernah ya. 8. Amir Imtiaz. Baik. Amir, mana Amir? Ya Zat, ya Zat. Amir pilihlah pasangan anda. Ya Allah. Susah ni nak buat pilihan pasangan ni. Amir nak siapa Amir? Pasangan baca Hiwar je, bukan pasangan apa. Kau jangan macam-macam Amir. Alias. Siapa? Alias ada Ustaz dalam ni? Alias ada. Okay, tak ada. Alias ada. Ha, alias di mana? Adalah. sila. Bukalah kamera dan tengok sikit muka petang-petang ni. Korang bukan ada aurat pun dekat bahagian atas ni. Okay, malu Ustaz. Ya nak malu sangat lah. Nampak orang lah. Ada pun. Ada. Tak ada siapa nak tengok pun rambut tu. Kita semua lelaki je kat dalam ni. Alias dengan siapa? Amir. Cepat Amir. Saya jadi Fatimah Ustaz. Mana suka hati lah nak jadi Fatimah ke Aisyah ke?
Orang tinggal Eri Fatimah ke Aisyah? Aisyah. Aisyah, haa, suka hatilah. Tengok bersama dengan Aisyah sudah lepas ni. Saya tukar Zaitun boleh Ustaz? Tukar hatilah Zaitun ke apa ke? Minat sangat nama pelik-pelik ni. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa Afoir. Masa Nur. Kaifaha Luka? Apa kaifaha Luka? Perempuan tu perempuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ana bi khair. Hal anti talibun jadidah. Eh, dia ni lah. Anti talibun ke talibatun? Both. Hal anti talibatun jadidatun? Yes, ha, baru betul. Hal anti talibatun jadidatun? Lepas tu Aisyah, cepat Aisyah. Naam. Ana talibatun hadidatun. Jadidatun, hadidatun dia lain. Hal, naam, ana talibatun jadidatun. So, sama-sama. Ana Zaitun wa ma ismuki? Ismi Aisyah. Aisyah. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ay laju. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ana min. Ana min. Tuan Ustaz. Tu Selangor tu, Selanjur. Selanjur. Ana min Selanjur. Wa anti? Ana min Johor. Oh. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan bik, ma'as salamah. Oh ni. Wa ilal kok. Wa ilal liqa. Ayuh macam ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi. Sama je macam tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khair. Apa makna masa al-khair? Matang. So macam sekarang ni masa al-khair. Kita panggil dia good. Okay, lawan. Masa An-Nur. So masa al-khair jawapannya masa An-Nur. Kat sini sebab dia perempuan kan. So kaifa haluki. Nampak tak dia guna ki. Ka untuk laki, ki untuk? Ki untuk apa? Apa saya perempuan. Ki untuk perempuan. So dia tanya, Fatimah tanya apa? Hal anti talibatun jadidatun. Nampak dia guna ti, bukan anta. So anti talibatun, dia perempuan, ni perempuan juga. Maha makna talibatun jadidatun? Talibatun. Belajar perempuan. Belajar perempuan. Ha, jadidatun. Jadi Datun apa jadi Datun? Kamu semua ni talib jadid. Baik. Jadid. Jadid apa jadid? Okey, kita ada jadidun. Kita ada jadidun yang sepatutnya kat sini ni. Lepas tu kita ada hadidun. Siapa yang sebut hadidun tadi? Siapa jadi timah tadi? Alias. Ana. Yes. Alias saya tadi sebut hadidun. Kita ada jayidun. Kita ada jadun. Dengan last kali kita ada jidun. Ha. Apa beza semua ni? Macam cakap beza dia ejaan eh. Sebutan. Ha, banyaklah. Ah, apa beza jadidun? Apa jadidun? Kamu semua ni adalah talib jadidun fi hadhal markaz. Talib jadid. Mana ada jadid? Sebelang. Ha? Belajar sebelang? Tidak. Belajar di sini.
Ya, yeah, di sini. Okey, awak talib jadid di CFS. Ah. Apa jadid? Belajar di di. Ah, B tu D. Jadid tu apa? Menetap. Mas tahu tak dapat juga eh? Sini. Entah. Sikit. Sikit lagi. Cepat apa? Talib jadid. Okey lah, saya bagi, saya bagi clue baru. Kita dapat Perdana Menteri jadid. Baru. Ah, jadid baru. Aduh. Jadid baru. So, maksud kat sini. Hal anti talibatun jadidatun. Ma makna hadhil jumlah? Apa maksud ayat ni? Hal? Tadi apa hal? Aidakah? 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 Nak sebut aidakah tu. Anti? Awak, awak kamu. Awak, talibatun jadidatun? Belajar baru. Belajar baru. Belajar baru. So, kalau saya nak tukar ayat ni kepada pelaki, saya nak tanya lelaki. Macam mana jadi dia? Hal anta talibun jadidun. Talibun yang panjang dia dekat ta eh, bukan panjang dekat li tu. Talibun jadi jadidun. Adakah kamu pelajar baru? So, apa yang dia jawab? Naam ana talibatun jadidatun. Aisyah cakap, ya. Yeah. Naam ni apa? Ya yeah, kan? Kalau tidak apa? La. La. Pernah dengan lagu Kun Anta? La. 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 Tajul Mala. Tahu maksud dia? Tidak. Tidak ah. Tidak, tidak. Tidak. Ataupun bukan, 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 bukan. Okay, ana talibatun jadidatun. Saya. Ya apa? Pelajar baru. Saya pelajar baru. Ni kalau perempuan yang bercakap talibatun jadidatun. Tapi kalau kita nak laki yang bercakap, contoh Syabil cakap saya pelajar baru, takkan dia nak kata ana talibatun jadidatun. Kita kena cakap macam mana? Talibun jadidun. Ana talibun jadidun. Yes, ana talibun jadidun. Bagus. So, ana Fatimah, wa masmuki, nampak tak dia guna? Baris bawah, anti, wa masmuki. Jawapan dia tetap sama, ismi. Okay, sebelum ke bawah. Jadidun baru, hadidun, apa hadidun? Hadidun start dengan huruf B. Berakhir besi. Tu, yes, besi. So, kalau tadi, ana anti talibatun hadidatun, jadi apa? Dia belajar besi. Belajar besi. Dia belajar besi. Ya, besi ke perempuan tersebut dia anak-anak tak kan. So jangan salah sebut. Lain maksud dia. Jayidun. Start dengan huruf B juga. Bagus. Bagus. Jaddun. Datuk. Datuk. Jiddun. Datin. Ha? Datin? Nenek. Tak. Nenek jadatun. Jidun. Maksud dia macam sort of macam bersungguh. Sungguh. Kira macam berusaha bersungguh-sungguh. Something like that lah. Okay, kita tengok kepada part yang ketiga. Part terakhir. Ana min Selanjur. Ma makna ana min Selanjur? Saya dari Selangor. So, ana maksud saya. Maksud dia? Dari. Dari. So, apa beza min dengan man? Min dari. Man di man. Mana? Mana ada sesuka hati. Man siapa? Man siapa? Man siapa? Min dari. Okay, saya pada, daripada saya? Sama je, min daripada dari satu macam sort of pro, macam pro lah, macam kata-kata hikmah dekat dalam bahasa Arab kan, dia ada ni. Hmm.
Macam mana baca? Man. Ada lima minun tu. Ha, macam mana baca tu? Mana mani. Ah, macam mana baca tu? Minun. Man. Dia ada panjang lagi sebenarnya. Ya, saya padam dulu. Tak muat. Kita ada gini. Okey. Yang pertama, alamak Riza ni. Kita ada Mim Nun. Saya punya skrin yang kotor ke? Saya padam tak habis rupanya. Ya. Ha, macam mana baca? Mana min. Siapa tahu macam mana? Mana min. Biasa? Minna. Manin. Huruf mimnun je. Mimnun tapi lain maksudnya. Man mana min manin munna min manihi manna. Oh, maksud dia? Dia macam sort of macam siapa yang bercita-cita akan suatu cita-cita, maka ia dikenakan apa yang dicita. Dia macam sort of siapa yang memberi sesuatu daripada pemberian yang dia dapat. Siapa yang memberi sesuatu daripada sesuatu pemberian, maka dia akan diberi sesuatu daripada pemberiannya itu, suatu pemberian lain. Faham ke? What you get back. Yes, tu paling senang. What you give you get back lah. Tu maksud dia. Man mana min mani munna. Min mani manan. Okay, dah. Ni side je. Tak ada benda pun. Soalan main selanjur, wa anti, nampak dia guna ti, anti untuk perempuan. Ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. So sadiqati untuk perempuan. Kalau tadi laki tadi apa? Sadiqi. So ahlan biki, nampak dia guna biki. Sebab perempuan. Wa ma'as salama wa ilal liqa. Okay. Ada soalan berkenaan dengan hiwar alif wal hiwar ba. Tak ada kan? Senang kan? Okay. Sebab senang kan? Saya akan divide semua kepada pair. So apa yang awak kena buat adalah gabungkan hiwar alif dengan hiwar B. Tapi buat in between pair masing-masing. Saya bagi dalam 5 minit. Lepas 5 minit awak semua akan kembali ke sini dan berlakonlah dalam pair. Boleh? Okay. Saya divide into pair. Kita ada 26, so saya rasa 13 cukup kot. 13 pair lah kan sepatutnya. Pukul 5 kita akan kembali ke main room, okay? Fahamkan apa benda yang nak kena buat? Sekali lagi, Ustaz. Alamak. Tak berapa clear. Tak berapa clear, dia macam lambat sikit nak proses tu. So.
Macam gitu lah. Kan dekat Hiwar Alif kita ada Assalamualaikum semua benda-benda tu. So Hiwar Ba kita ada Assalamualaikum sampai habis juga kan? Betul tak? Ya. Yeah. Okay, apa yang saya nak, saya akan bahagikan kepada pair. So nanti awak berdua akan pair, jadi pair. And then akan akan kira macam sort of guna balik Hiwar Alif dengan Hiwar Ba. Tapi kena ubahlah ikut awak punya lah. Kalau awak dari Selangor, Selangor lah. Kalau awak dari Johor, cakaplah dari Johor. Anamin Johor, janganlah ikut kat situ. Lepas tu kena tukar. Yang mana patut tukar. Contoh ada certain-certain tu yang untuk lelaki tapi untuk perempuan tapi awak lelaki. So awak tukarlah jadi lelaki macam mana. Faham tak? Oh, okay. Ha, senang kan? Faham. Ada orang tengah test tu. Wolverine punya. Grup tu Ustaz bagikan lah. Yes, dah settle dah. Sekejap, alamak ada terlebih seorang ah. Peng Ustaz tu. Saya masukkan kat mana-mana. Satu grup tu jadi tiga. Imran pula terkeluar. Terlebih seorang ni. Macam mana? Imran nak masuk grup mana? Okay, masuk elah mana-mana. Okay, boleh masuk kan? Pukul 5 semua akan balik ke sini semula. Okay. 5 eh. 4:56, 4 minit. Ah, lantaklah 4 minit pun. Sila. Hey. Kenapa Alias? Alih awak dapat breakout tak? Dapat kan? Oh. Cik Alih awak tak dapat. Tak dapat. Ada.
tahu. Tak tahu. Cinca. Buat apa ni? Hello. Hello. Sangat rungkut ni. Ai. Apa berlaku? Ai gila. Hello. Thank you.
Open Simon Book. Okay, syak. Ui. Apa dah masuk? Oh. Boleh eh? Assalamualaikum. Okay, kita sambung dengan kita start dengan yang first group. Siapa room pertama tadi? Room pertama siapa? Ni Indonesia tiba-tiba. Yang bertiga tu, Nur Hakimi, Ikhwan, Imran. Sila. Ustaz. Ustaz. Ya. Yeah. Eh, tadi kita orang tak tahu nak bahagi macam mana. Ah, pokok kedah je asal bunyi. Okey. Ah, siapa tadi Ustaz? Hakimi dengan awak tak tahu. Awak bertiga siapa? Saya. Imran. Hakimi dengan Imran eh? Kau buat apa tadi 10 minit? Dah practice dah? Tidur yang tadi. Okay, Al-Hiwar satu. Saya dengan Hakimi dulu. Hai. Okay Hakimi. Okay. Okay right. Assalamualaikum. Nampak benar Anselin tu. Waalaikumsalam warahmatullah. Sabahal khair. Sabahan nur. Kaifa haluka? Alhamdulillah ana bi khair. Ana Ikhwan, wa ma ismuka? Ismi Takif. Ana umri 18 aman, wa anta? Umri 18 aman. Hal anta talibun maliziyun? Naam, anta talibun maliziyun. Dia tanya awak, awak cakap dia pula. Kenapa? Ana. Dia kan Naam Ana Talibun Malaysia. Ana. Wa Ana Indonesian. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bik. Ahlan bika. Okay, Imran. Ready ya? Ready. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al khair. Masa al nur. Kaifa haluka? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal anta talibun jadidun? Naam, ana talibun jadidun. Ana Ikhwan, wa ma ismuka? Ismi Inzad. Ana min Silanjur, wa anta? Ana min Negeri Sembilan. Oh. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bika wa ma'assalama. Wa ilal liqa. Okay, syukran Thaqif, Ikhwan wa Imran. Walaupun bunyi macam baca je. Tapi okay. Nah, siapa tadi anta tu? Jangan kalau orang tanya anta min aina anta, janganlah cakap anta juga. Min aina anta, ana lah. Okay. Ya tak. Siapa tadi Ikhwan eh? Ya. Okay. Entahlah, saya tak tahu siapa. Saya tak dapat beza pun suara korang macam. Okay, room number 2. Siapa? Danish dengan Syabil. Mana Danish? Hello. Dengar tak? Saya dengar. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.
Masa al-khair. Kaifa haluka? Alhamdulillah. Ana bil khair. Hal anta talibun jadidun? Ana talibun jadid. Ma ismuka? Ismi Muhammad Syarif. Wa anta? Ana Syabil Adham. Ana umri samaniyata asyara aman. Wa anta? Umri maniyata asyara aman. Ana min Juhur. Wa anta? Ana min Juhur. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan wa ma'af. Syukran Syabil dengan siapa? Danish. Sekarang berapa? 5 suku sudah. Wala liqa. Assalam wala liqa. Kita 5 suku sudah. Can we get, macam can we have the last one? I mean pair yang seterusnya. Pair yang terakhir lah sebab kita akan discuss the, beberapa soalan dekat buku. Sebelum kita habis kelas. Kita nak habiskan lewat sangat sebab kita belum solat asar. Pair yang terakhir, siapakah? Hey. Ana. Ustaz, yang first yang second Ustaz? Tak kisah. Okay. Aizat dengan siapa eh? Aizat. Hey. Dengan Hafiz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabah khair. Sabah an-nur. Oh, kaifaluka? Alhamdulillah, ana bi khair. Oh, ana Aizat. Wama ismuka? Ismi Afif. Cinca? Ana umri samaniyata asyara aman. Umri samaniyata asyara aman. Hal anta talibun Malaysia? Hal anta talibun Malaysian? Naam, ana talibun Malaysian. Ana, wa ana nandesk, bukan nandesk. Oh, yang kan Korea kat sini. Bukan. Wa ana Malaysia. Wa ana Malaysian, Malaysian. Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bika. Okay, syukur. Okay, yang lain-lain tu dah berlatih tadi kan. Sama sendiri, simpanlah untuk next class. Next class kalau sempat, saya part saya ni lagi. Kita discuss sikit soalan latihan yang ada dekat bawah tu, muka surat 28 if I'm not mistaken. Betul ke? Yes, bagus. Apa ingat. Okay, at-tadribu thani. Ikhtar al-ijabah as-sahihah. Kita tengok ada ikhtar al-ijabah as-sahihah. Maksud dia pilih jawapan yang betul. Soalan pertama, soalul awal. Umru 18 aman. Man umruhu 18? Tengok balik dekat atas tadi dalam hiwar alif wa hiwar bi. Man umruhu 18? Yusuf. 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 Ucup. Ucup umur dia 18. Soalan kedua ni min Malaysia. So man min Malaysia? Muhammad. Betul ke Muhammad min Malaysia? Muhammad cakap apa tadi kat atas tu? Muhammad. Muhammad kata anak Indonesia Yun. Macam mana Indonesia boleh dari Malaysia pula dah? Yusuf, ana talibun maliziyun. Jawapan ni siapa? Yusuf. Soalus salis, talibatun jadidatun. So, man talibatun jadidatun? Aisyah. Aisyah, naam, Aisyah.
سؤال الرابع محمد طالب من أين؟ إندونيسيا. إندونيسيا. ألف هنا الصين. ما معنى الصين؟ قيام. ما معنى الصين؟ تايلاند. أبو تايلاند بلو. الصين. Antara orang-orang yang terkenal daripada Sina, Asin ni popular dengan badminton. China. Kalau nak cakap Chinese, Sinion. Yes, Asini. Tapi tahun ni apa? Hindu. Apa? Hindu. India. Ni India. Tapi kalau nak cakap Indian, kira orang India? Hindi. Indian. Indian. This one akan jadi Indian. Afriniyo. Okay, Surya. Mana Surya? Surya. Jepun. Ha? Suria, apa makna Suria? Syria. Kalau Rusia? Rusia. Malaysia. Ha? Okay, nombor lima. Al-hiwar baina Yusuf wa sadiqihi. Al-hiwar baina, bermakna baina, antara, among, ataupun Yusuf wa sadiqihi, bermakna sadiqihi. Friend. Antara Yusuf dan kawan dia. Bil-lail, atau bil-masa, atau fil-zuhr, atau sabah. As-sabah, fil-sabah. Fil-sabah. Macam mana tahu dia sabah? Sebab dia cakap sobah sobah al-khair. So jawapan dia fis-sabah. Tengok yang ni pula. At-tadrib al-thalif. Akmil al-jadwal al-atiya. So kalau al-ibarah assalamualaikum, al-rad ala hadhi al-ibarah hiya wa alaikumussalam wa rahmatullah. So kalau jawapan alhamdulillah, ana bi khair. Apa soalan dia? Kaifa haluka. Yes, kaifa haluka. Kalau soalan dia ataupun jawab ucapan dia adalah sabahal khair. Sabahal nur. Masa an-nur. Ucapan dia? Masa al-khair. Kalau ahlan bika. Ahlan wa sahlan. Ahlan. Ahlan wa sahlan. Wa sahlan. Tak kisahlah ada sadiah sadiqi ke belakang tu dan sebagainya. So ma'assalamah. Wa ilal liqa. Okay. Wa ilal liqa. Tengok tadrib terakhir. Tadribul awal, rattib al-huruf al-atiyata litakuna jumlatan sahihatan kama fil mithal. Ismi Khalid. So ada alif dalam kha. Dia punya soalan ni adalah susun huruf-huruf yang ada dalam perkataan dalam kotak ni untuk jadi satu perkataan. Alif dalam kha kat sini adalah Khalidun. Tengok soalan kedua. Yusufu jadidun. Dan ada alif ba ta lam. Talibun. Ma makna jadid? Baru. Baharu. Soal kedua, raqmu ghurfati 10. Ma makna raqam? Hadha huwa raqam. 1 2 3 4 5 6 7 8 number. Rakam. Number. Ghurfati ya huna, ya dekat sini ni untuk siapa?
Saya. Saya. So, ghurfah? Apa makna ghurfah? Ghurfatun. Tengok eh, kalau ghurfatun, kalau ta marbutah ni, dia sambung dengan huruf lain, dia terbuka balik macam ta biasa. Okey eh? Tahu eh? Faham? Faham. Ghurfatun ni dekat dalam ghurfah kita naum. Apa makna naum? Tidur. Tidur. Pagi-pagi kan? As-salatu khairun minan naum. So, naum, tidur. Apa makna ghurfah? Kalau kita naum dekat dalam tidur. Naum dekat dalam tidur. Naum dekat dalam ghurfah. Apa makna ghurfah? Bilik. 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 Okay, naumun tidur. Kalau yaumun? Hari. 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 Kalau yang ni? Yaumun? Kita dah pernah belajar dah. Yaumun ni. Yaumun apa yaumun? Dia adik-beradik dengan Basalun. Basalun apa Basalun? Bawang. Bawang? Bawang. Tumun? Bawang. Bawang. Bawang merah. Bawang merah. Bawang merah. Bawang putih. Bawang merah. Garlic. Bawang putih. So, rahmu ghurfati asyara. Apa jawapannya? Kita ada tak merbuka alif tak? Salam. Salah. Tak. Salasata. Yes. Salasata. Salasata. Asyara. Berapa tu? Kam salasata asyara kam? 13. 17. 13. 13. Salasata 3. So, soalun salis. Ismu sadiqati. Sadiqati. Apa jawapan dia? Ismu sadiqati. Ismu apa maksud ismu? Nama. Sadiqati? My friend. My friend. Laki ke perempuan ni? My friend girl. Perempuan. So nama ni apa? Aisyah. Aisyah. Tapi orang Melayu jaranglah sebut Aisyah ni. Dia sebut macam mana? Aisyah je kan? Echah. Echah je. Echa. Soalul rabi' Khadijah muallimatun. Jadi datun. Yes, naam, jadi datun. Apa makna muallimah? Belajar guru perempuan. Guru perempuan. Guru perempuan. Okay, soalan terakhir. Ana. Malaziyun. Malaziyun. Maliziyun. Ana Maliziyun. Saya Malaysian. Okey, hal hunaka soal. Ustaz, soal jadi datun baru eh Ustaz? Ha? Jadi datun tadi apa? Baru eh? Yes, jadi datun baru. Ada soalan? La. Kalau tak ada soalan, seorang tolong conclude-kan apa yang kita belajar hari ni. Siapa nak tolong conclude-kan apa yang kita belajar hari ni? Kita belajar muzakkar. Kita belajar haya ta'aruf. Ta'aruf. Haya ta'aruf. Apa yang kita belajar dekat Hayya la ta'araf? Kita belajar pasal muradif. Kita belajar muradif. Okey, muradif. Apa makna muradif? Sa'ati. Sinonim. Sa'ati. So, apa perkataan-perkataan sa'ati yang kita belajar hari ni? Talibun tilmizun. Talibun tilmizun. Lagi? Mu'allimun mudarrisun dengan ustazun lagi
Sodi pun. Jamilun. Okay, lagi. Lepas tu kita buat apa lagi? Hiwar. Dekat hiwar tu apa word-word baru kita dapat tadi? Macam contoh jadi, datun dan sebagainya lah kan. Ada lagi lah kat situ. Malizion. Kita belajar macam mana nak tukar dari nama negara untuk jadikan dia rakyat ataupun negara citizen. Tu. Citizen. Indonesia jadi Indonesian. Kalau Malaysia jadi Malizion. Thailanda. Thailandion. Kalau Eskatlanda? Eskatlandion. Mana Eskatlanda? Ataupun apa tu Eskatlanda sebenarnya? Negara mana? Yes, Eskatlanda. Dan ada apa lagi? Injelantra? Argentina. England. Ah, okay. Kalau Portugal? Portugal. So dia akan jadi Portugal-Lion. Tapi kena pandai betul-betul eh. Portugal, huruf Ghin. Portugal. Kalau Portugal, huruf Qaf, dia jadi maksud lain. Apa Orin. Beza Portugal dengan Portugal? Orin. Portugal, Orin. Portugal, Portugal. Portugal. Okay, so kita belajar semua benda tu sampailah habis. So, saya rasa itu sahaja untuk hari ni. Ada apa-apa soalan? Mana hilang dah Syabil ni? Ada. Ada apa-apa soalan? Tak. Ada. Lain-lain tu soalan. Memang ada soalan eh. Okey, kalau tak ada apa-apa soalan, nakhtatim hisatan al-yawm biqiraati. Oh, sabar sebelum tu. Saya check apa, saya ada hantar dekat dalam grup kan. Borang apa tu, form untuk beli buku. Ada. Ada siapa-siapa yang dah beli ke? Sebab saya check tak ada lagi, seorang pun tak ada. Siapa ada problem nak bayar dekat situ, bagi tahu saya eh. Sebab boleh je nak transfer dulu nanti bayar kalau bukan. Tapi dekat situ kita akan guna FPX lah. So, Yip Pay. Ustaz okay. Ke incas? Ha? Ustaz ke incas lah. So, hantarlah. Tapi saya check tadi tak ada lagi lah setakat ni 405. Macam mawak okay, Fazli. Fazli. Nanti adalah kami beli ramai-ramai. Jemaah. Fazli dengan Syabil seorang lagi. Mana Syabil Aizat? Ya. Yeah. Awak dengan Fazli kan akan datang ke sini kan? Dah boleh set. Gimana? So, macam mana? Tempat ke nak mengepusnya tu? Ke nak tunggu sampai sini je? Apa-apa? Saya tak faham. Tak bu. Awak kan awak kan nak datang ke CFS. Oh. Awak kan datang ke Gambang kan? CFS. So, buku tu awak nak post ke rumah ke? Awak nak nanti sampai sini baru awak nak ambil? Ambil. Sampai ke rumah? Post ke rumah? Kalau nak post ke ambil ke sana. Sebab saya tak, sebab yang bash untuk minggu ni punya post sebenarnya dah tengah key in. So macam nama awak tak ada lagi. So boleh jadi tak sempat untuk minggu ni punya post. Jadi dia awak punya post minggu depan. Tak apalah, nantilah saya PM sorang-sorang lah awak berdua ni. Okay, special case. Orang bila naik kampus tak? Kampus awak tak apa? Saya tanya. Dah gerak dulu. Saya tak ada masalah kat rumah. Oh, dah gerak dulu. Okay. So, buku tu kalau boleh, kalau siapa nak beli boleh cepat mungkin eh. Sebab risau nanti lambat dapat. Susah. Okay, saya rasa setakat tu dulu. Nak kata bersihkan alium, bersihkan hati, sematil asur. Wah, tak sudah. Tadi gorila kejap-kejap ni. Syukran lakum jami'an. Assalamualaikum.
Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di Kamis. Assalamualaikum.